Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, selamat sejahtera semua. Semoga anak-anak Cikgu Adis yang berada di hadapan Cikgu Adis sekarang ini berada dalam keadaan sihat walafiat. Dan korang, terima kasih kerana masih lagi sudi join kelas santai-santai bersama dengan Cikgu Adis. Dan seperti malam-malam seterusnya, ini adalah malam yang keempat, right? Malam kita yang keempat, kita masih lagi meneruskan tajuk-tajuk seterusnya, ya, dari segi kandungan untuk memahami, ya, bab-bab yang kurang-kurang jelas untuk jawab soalan. So, selepas daripada kelas ini, korang rasa yakin sikit untuk jawab soalan. Okay, that's why stay tune sampai habis. Dan kepada mereka yang tak dapat nak join sebab kita ada 100 orang saja pada malam ini maksimum, boleh tengok dalam YouTube Cikgu Adis. Dan jangan lupa semua pada malam ini, jangan lupa tolong subscribe ke YouTube Cikgu Adis, ya. Alright. So semoga dapat membantu korang untuk konten-konten seterusnya. Baiklah, seperti biasa, Cikgu Adis mulakan dengan sedikit info. Cikgu Adis ulang lagi sekali benda yang sama. Okay? Benda yang sama supaya kita ingat semula apa yang berlaku. Baik. Sekiranya korang ada pertanyaan, right? Boleh tanya. Ya, boleh tanya supaya lebih jelas lah. Lebih jelas. Okay. Now, so kita teruskan dengan, alright, kita teruskan dengan, ada lagi yang nak join. Okay, tak apa. Okay, masih lagi ada masa. Dan malam ini kelas sejarah SPM bersama live bersama dengan Cikgu Adis. Fokus utama kita ialah tajuk 12. Okay, tajuk 12 maksudnya tingkatan 5. Okay, bab 1, bab 2, bab 3 dan bab 4. Pada hari ini tarikh 24 Januari Rabu 8:30 dan hopefully kita akan habis cepatlah, ya. Kita cuba untuk habiskan. Alright, untuk makluman korang, tajuk 12 ni sangat penting sebab kalau mengikut trend soalan SPM 2021, 2022, tajuk 12 ni akan keluar dua soalan. Maksudnya daripada empat akan keluar dua soalan. So, korang boleh careful, right? Keluarkan buku skema Cikgu Adis dan siapa yang tak ada buku skema tu boleh gunakan mana-mana buku lah. Buku teks ke, buku rujukan lain ke, no problem. Itu dia. Yang penting korang ada bahan rujukan. Okay, next. Kita pergi pada, ini adalah antara buku Cikgu Adis lah, ya. Siapa yang ada adik form 4 nanti next year beritahu dia. Kenapa cari buku skema, right? Buku skema sangat penting di saat-saat akhir macam korang sekarang. Right. So, ini tarikh korang tunggu selama 2 tahun. Cikgu semalam tadi, Cikgu Adis dah cerita dah. Cikgu Adis dah ada cerita malam tadi, korang nak pergi berperang. Tanya diri korang sendiri, apa senjata yang korang nak bawa pergi perang tu? Okay, apa senjata? Adakah machine gun, pistol je, senapang, ataupun parang, keris, ataupun elastik je? Depend pada korang lah. Okay, yang pentingnya 5 hari bulan tu korang berjaya menerobos apa musuh-musuh korang tu. Okay? So, depend pada korang. Okay. So now kita teruskan yang seterusnya. Cikgu Adis juga sering kali tekankan untuk belajar sejarah mesti gunakan strategi. Dan kepada korang yang pertama kali live bersama dengan Cikgu Adis, thank you very much. Right? Dan kepada mereka yang taat setia kepada Cikgu Adis tu, thank you very much juga. Alright. So kita kena ada strategi. Maksudnya kita kena bijak lah. Okay, kalau nak berjaya, kita kena bijak, kena ada strategi dan sangat penting sekali kita perlu positif. Okay, korang
Dalam-dalam korang tengok ramai-ramai tu korang snapkan gambar, nanti forward kat Cikgu Adis kat grup ya. Okay, sebab Cikgu Adis nak buat laporan. Okay, so siapa-siapa pun boleh ambil lah mana-mana yang sesuai yang cantik-cantik tu. Right, now ini 5 step yang Cikgu Adis selalu bagi tahu ya, yang perlu korang ada, yang korang perlu buat di saat-saat akhir. Yang pertama sekali kena ada buku rujukan, tak kisahlah nota ringkas ke, nota padat ke, buku teks ke, apa ke, yang penting korang kena ada buku supaya di saat-saat akhir dapat membantu korang. Right. Yang kedua, latih tubi. Okey, Cikgu Adi nak tanya dah berapa latih tubi dah korang buat? Mesti buat sekurang-kurangnya 6 latih tubi. Okey, 6 latih tubi, kertas 1 dan juga kertas 2. Okey? Right. Kemudian sekali-sekala tengoklah video-video yang ada yang banyak di pasaran, yang ada di medsos. Terutamanya video yatim. Siapa yang ada buku, buku yatim tu boleh scan QR code yang diberi tu ya. So supaya awak boleh belajar secara video lah. Tak semesti baca je. Untuk mantapkan ingatan, korang boleh kan gunakan video. Right. Begitu juga web EPTRS boleh korang pergi. Cikgu Adis mengajar kat situ ya. Right. Yang keempat ialah Cikgu Adis bagi siapa-siapa sekalipun kalau masuk kelas Cikgu Adis kata yang penting korang kena markah kibat korang kena tinggi. Right? Markah kibat korang kena tinggi. Right? Okay. So tinggi tu nanti kita tengoklah nanti last nanti. Right? Cikgu Adis akan berikan teknik. Yang kelima, korang kena tahu cara jawab tu yang sangat penting lah. Kertas satu ke, kertas dua ke. Right? Kemudian kita pergi pada ini adalah konten korang. Okay, konten korang 10 bab form 4, 10 bab form 5. Dia akan keluar 9 soalan dalam kertas 2, 40 soalan dalam kertas 1. 20 form 4, 20 form 5. Okay, so ini jelaslah. Ya? Okay, so ini cara nak belajar sejarah mengikut pengalaman Cikgu Adis lah ya. Mengikut pengalaman Cikgu Adis, ini dia cara nak belajar sejarah yang terbaik. Ya? Korang gunakan pendekatan skema ya. Pendekatan skema maksudnya ialah belajar sejarah secara kolektif. Kena faham silibus dulu. 20 bab tu mesti berada di sini. Ya, 20 bab tu mesti berada di sini. Wajib, sebab benda ni yang akan korang bawa ke bilik peperiksaan. Korang tak boleh bawa buku-buku mana pun dah. Tak boleh. Inilah buku, muka buku yang korang ada. Right? Yang kedua, kena ingat fakta. Yang penting kena faham fakta tu. Jangan hafal semata-mata. Hafal boleh tapi biar faham. Right? Hafal boleh tapi wajib faham. Right? Kemudian secara method, kuasai teknik menjawab. Ini sangat penting. Kenapa kena kuasai teknik menjawab? Supaya markah awak tak hilang. Ya? Soalan tanya macam mana awak jawab macam itulah. Jangan jawab apa yang awak tahu. Jawab apa yang soalan tanya. Itu cara dia. Okay? Right. Dan yang keempat ialah belajar sejarah secara analitis. Dan yang pentingnya ialah jawab sikit markah penuh. Itu yang kita nak. Ya? Bukannya jawab banyak tapi markah tak ada. Tak mau. Okay. Now, ini kertas korang. Ada 2 kertas. Okay, ada 2 kertas tapi 3 benda yang korang kena jawab. Yang pertama ialah kertas 1 ada 40 markah. Kertas 2 kita boleh bagi 2 lah. Kibat dan juga fakta. Kita ada struktur dan esei sebenarnya. Tapi dalam 2 itu ya, kita ada kibat 40 markah. Kibat ni adalah soalan C ataupun soalan yang terakhir sekali dalam soalan tu. Right? Kemudian soalan fakta. Okay, 60 markah. Okay, so kalau korang nak betul-betul, korang mesti fokus pada target korang. So mana satu warna kesukaan korang, terserah. Tapi kalau Cikgu Adis suka warna biru ni. Sebab memang cikgu orang biru. Okay, right. So macam mana nak capai target? Cikgu Adis dah bagi juga yang ini. Ini adalah markah SPM korang. Okay, kalau korang nak markah yang cantik, ya, tengok jumlah markah yang warna kuning yang Cikgu Adis terakan kat sini. Okay, tunjukkan kat sini. Markah penuh kita ialah 100.
40. So kalau korang nak dapat A plus, markah korang mesti 126 ke atas, kertas 1 dan kertas 2. Contohnya kalau kertas 1 korang 35, kertas 2 korang mesti 91. Itu maksud dia. Okay? Right. Seterusnya kita pergi pada okay, perbincangan kita malam ini adalah 100% berfokuskan buku skema Cikgu Adis lah. Ya, buku skema Cikgu Adis. Thank you kepada mereka yang memiliki buku ini. Hopefully korang banyak manfaat dia. Right. So dekat kedai dah tak banyak dah. Cikgu Adis dah tanya dah, memang dah tak ada sebab kita ada 10 hari lagi, tak sampai 10 hari lagi kan nak exam. Okay, so kalau korang nak beli juga, ada masih lagi dekat Shopee ya. Dekat Shopee masih ada. Harga dia RM10 lebih je sekarang ni. Right? Okay, so seterusnya kita pergi pada okay, ramai. Okay, ramai yang masuk lagi. Right, so kita teruskan lagi. Ni antara selesai. Yang kita dah selesai 3 malam lepas ya. Okey, tajuk 9 kita dah selesai, tajuk 10 dah kita selesai, tajuk 11 dah selesai malam tadi. Dan pada malam ini, Cikgu Adis akan fokuskan pada tajuk 12. Okey, tajuk 12 kita ada 4 bab malam ini yang perlu Cikgu Adis fokuskan. Iaitu bab 1, bab 2, bab 3 dan bab 4. Dan untuk makluman korang, selama 2 tahun berturut-turut, tajuk 12 ni keluar 2 soalan dalam kertas 2, right? 2 soalan dalam kertas 2. Okay, yang lain tu nanti Cikgu Adis explain lah untuk besok pula. Okay, so ada soalan terus tanya ya. InsyaAllah Cikgu Adis akan cuba jawab. Okay, senjata paling okay adalah doa Cikgu. Yes, Alhamdulillah. Ada Mukhris, right? Kalau boleh juga, tapi kena selaraskan dengan usahalah. Okey, itu paling cantik ya. Kena usaha, kena selari dengan doa kita. Kalau doa saja pun usaha tak ada, susah juga. Right? Okey. So, kita teruskan lagi dengan ada juga lagi yang baru masuk ni. Okey. Right. Kita teruskan dengan habis kat situ. So, untuk info at pendahuluan, okay, introduction, Cikgu Adis dah selesai, Cikgu Adis tutup yang ni dulu. So, kalau nanti tak faham, nanti tanya, right? Okay, so, okay, now kita pergi pada, sekejap ya, Cikgu Adis jawab soalan, right? Hello. Yeah. Yeah. Mana salam? Boleh. Nanti kalau dia boleh datang, dia datang. Tak payah. Tunggu dekat sekolah je. Okay. Alright. Okay. Sorry korang mengganggu. Okay. Right. So, seterusnya Cikgu Adis kongsikan bahan pada malam inilah. Okay. Pada malam ini mana bahan Cikgu Adis? Okay. Seterusnya kita pergi pada okay, ha ni bahan Cikgu Adis. Okay. Right. Korang nampak ke semua? Bagi tahu nampak. Kalau tak nampak, bagi tahu. Nampak ya? Alright. Tanda-tanda macam itu nampaklah. Okay, so thank you very much semua. Dan pada malam ini, Cikgu Adis. Nampak. Okay, Cikgu Adis akan fokus pada bab 1 dulu. Okey, bab 1 seperti mana yang Cikgu Adis dah bagi tahu ke dalam kelas-kelas sebelum ini, sangat mudah kepada korang. Kenapa sangat mudah? Sebabnya ialah topik ini adalah topik dia macam kebat tapi tak kebat. Macam tu. Boleh digunakan sebagai jawapan kebat sebenarnya. Alright.
Dalam bab ini dia mengandungi tak banyak sangat. Yang pertama sekali dia ada konsep, dia ada pandangan tokoh, jenis-jenis, ciri-ciri, negara berdaulat, kepentingan dan juga langkah-langkah mempertahankan kedaulatan. Itu je. Jawapan dia sama saja dengan kibat lah yang biasa kita gunakan. Tapi target SPM yang Cikgu Adis letak kat sini ialah jenis-jenis, kepentingan, langkah-langkah mempertahankan kedaulatan. Dan untuk makluman korang, right, dalam banyak-banyak trial negeri yang korang belajar tu, yang korang jawab tu, hanya satu negeri saja Cikgu Adis rasa yang keluarkan soalan target ni, iaitu soalan trial MRSM, ya, yang keluar yang ini. So, korang jawab je lah, soalan ni sangat mudah. Okay, so konsep kedaulatan, ya, konsep kedaulatan dari aspek negara kita macam mana, okay, ini konsep kedaulatan, zaman KMM, kemudian kita merdeka, kemudian kita bentuk Malaysia, dan kemudian kita bentuk negara bangsa kita yang bebas berdaulat selepas itu. Okey, itu cerita asal dia kan. Alright, kemudian takrif. Kita pergi pada takrif kedaulatan yang perlu korang faham ialah dari aspek bahasa. Okey, bahasa Yunani, Inggeris, bahasa Arab, bahasa Melayu, maksud umum. Ini maksud umum ni maksudnya yang yang biasa ditanyalah. Kalau dalam trial baru-baru ni dia keluar apakah yang anda faham tentang kedaulatan. Okey. So kedaulatan ni yang awak faham ialah kalau soalan keluar dari segi bahasa, korang jawab dari segi bahasa lah. Kalau kalau keluar dari segi bahasa, korang keluar jawab dalam bahasa lah. Ya? Kalau soalan tu tanya dalam maksud umum je, biasanya yang kita gunakan ialah kekuasaan tertinggi, kemudian apa lagi kewibawaan melaksanakan pemerintahan, nah macam tu je lah, ya. Right, seterusnya ni dia yang nombor tiga ni, ya, terangkan maksud kedaulatan. Cikgu Badis buat terangkan tu, ya, maksud kedaulatan dia banyak sebenarnya, tapi yang asasnya ialah kekuasaan dan juga kewibawaan, hak melaksanakan pemerintahan. Tu je, tiga markah dekat situ. Yang lain tu adalah maksud dari aspek bahasa semuanya. Kemudian juga ini bahasa ni, F3 sampai yang ni. Okay, ini maksud umum. Okay, kemudian yang ini maksud kedaulatan dari aspek pandangan tokoh. Ah, ni ha. Tokoh negara dan juga tokoh di luar negara. Okay. So, korang bacalah sepintas lalu dan ingat mana yang korang boleh ingat. So, seperti mana yang Cikgu Ali jelaskan dalam kelas-kelas sebelum ini, bahawa satu fakta tu, korang ingat satu huraian. Enough ready. Satu fakta, satu huraian. Cukuplah. Ya? Yeah? Okay? Right. So, seterusnya, ini berkenaan dengan tokoh. Sama juga dengan yang ke atas ni. Ya? Yeah? Dengan yang ke atas ni. Ini kalau soalan tanya mengikut tafsiran tokoh lah. Okay, Aristotle, Ibn Khaldun, Jean Bodin, right? Kemudian ada Tunku Abdul Rahman, okay? Kemudian Tun Dr. Muhammad Saleh Abbas, okay? Ini semua ni adalah tokoh-tokoh yang memberi maksud tentang kedaulatan. Okay, cuma tahun ini Cikgu Adis nak korang fokus lebih pada soalan nombor 5 ni. Okay, ciri-ciri. Okay, ciri-ciri ni adalah sangat panas lah. Okay, ciri-ciri. Soalan ni sebenarnya dah keluar sebelum ni, ya. Ya, dalam SPM ulangan. Tapi fokus jugalah, ya. Kita ada dua, iaitu kedaulatan tradisional dan juga kedaulatan moden. Kalau kata kunci kedaulatan tradisional ni ialah pemerintahan berkuasa mutlak. Tu je kata kunci dia. So lepas tu, ya, lepas tu korang ceritalah pemerintah berkuasa mutlak tu sebenarnya apa. Okay, berpaksikan kepada raja-raja Melayu. Itu je. Raja-raja Melayu ni pun dah dapat satu markah dah. Okay, mempunyai kuasa tertinggi, rakyat taat setia. Itu maksudnya begitulah. Ya, raja berkuasa mutlak ni dia lebih pada zaman dolo-dolo. Zaman Melaka contohnya.
right? Berkuasa mutlak. Kemudian kedaulatan moden ni dia lebih kepada moden lah yang bermula dengan kita belajar tentang revolusi tu, ya. Kedaulatan moden tu maksudnya yang moden, ya. Yeah? Kepada raja berperlembagaan. Nah, kalau dulu berkuasa mutlak, kemudian dia berubah kepada kerajaan berperlembagaan. Okey, kalau negara kita, kita ada raja berperlembagaan, ya. Yeah? Okey. Kemudian kita ada kedaulatan undang-undang. Ha, kedaulatan undang-undang ni kenapa penting dalam sesebuah negara yang berdaulat? Ya, sangat penting sebab rakyat dan kerajaan tu sendiri terikat oleh undang-undang yang perlu dipatuhi. Ya. Okey, sebab tu kedaulatan undang ni menjadi prinsip keempat dalam rukun negara kita. Sebab sangat penting. Ya. Negara tanpa undang-undang, ya, adalah negara yang huru-hara. Ha, itu je yang korang kena faham, right? So dia tujuan untuk melaksanakan kedaulatan lah, ya. Yeah? Okey, yang terakhir sekali ialah kedaulatan antara bangsa. Korang ingat je, biasanya soalan ni dia akan keluar 4 markah atau 6 markah. Okey? Setakat ni lah, ya. Yeah? Biasanya soalan macam ni dia keluar dalam soalan struktur. Okey? Kalau dalam struktur biasanya 2 markah ataupun 4 markah. So ingat kedaulatan tradisional tu apa? Modern tu apa? Okay. Kalau undang-undang tu apa? Just remember one. Okay. Satu fakta, satu huraian. Enough ready. Okay. So kedaulatan antarabangsa tu apa? Ha, kalau antarabangsa dia lebih kepada pengiktirafan PBB. Okay. Kita dah belajar sebelum ni. Ya. Yeah. Kita adalah negara yang ke-82 sebagai anggota PBB. Right. Ha. Okay. So sangat penting bagi kita lah. Right. Kemudian yang ini dah keluar dalam SPM 2 tahun berturut-turut, ya, keluar dalam soalan ni. So kalau korang nak baca, korang bacalah ciri berdaulat ni sepintas lalu, ya. Kita ada ciri-ciri negara berdaulat, kita ada pemerintahan. Pemerintahan tu sangat jelas lah. Ini Cik Galis tulis senaraikan. Senaraikan maksudnya senarai aja lah, tak perlu huraian. Okey, cara jawab kita, kalau senarai kita tak perlu urai. Itu je yang korang kena faham, ya. Okey, mempunyai pemerintahan satu markah, mempunyai sempadan satu markah. Lagi kita ada apa? Mempunyai perundangan, mempunyai rakyat. So korang dah faham kat sini, ya. Okey, korang dah faham semua kat situ. So senang nanti korang nak explain, nak urai. Okey, mengapa pemerintahan negara berdaulat diwujudkan? Ini sebab ialah tujuan, matlamat, objektif pemerintah negara berdaulat diwujudkan. Yang pertama sekali untuk kestabilan politik, right? Jamin keamanan negara, kukuhkan pertahanan, jamin ekonomi, right? Ha. So maksudnya jawapan kat sini ialah PES yang kita, yang Cik Anis ajar malam tadi lah. Okay? Kalau nak politik stabil, kena ada apa? Siapa ingat lagi? Okay, malam tadi siapa yang join kelas Cik Anis? Cikgu nak tengok toko screenshot. Sekejap lagi, ya. Sumaya nak tengok toko, ya. Okey. Nama toko sekejap, ya. Cik Gadi pergi. Okey. Mana toko yang mana? Ni ke? Yang tafsiran ke? Kan ada dalam buku teks Sumaya ni. Right. Okey. So. Right. Seterusnya kita pergi pada yang mana tadi kita sampai ke. Okey, mengapa? Okey, kalau dalam malam tadi kelas Cikgu Aris, malam tadi Cikgu Aris dah cerita dah, kalau politik perlu apa? Politik perlu stabil. Kalau nak politik stabil, mesti ada peranan rakyat, peranan pemimpin, betul? Bila politik stabil, ekonomi negara makmur. Bila ekonomi negara makmur, hidup rakyat pun sejahtera. Kena ingat macam tu je. Okey, right. Kemudian setiap negara yang bebas, okey, ada ciri. So, soalan tanya ciri-ciri kedaulatan. Ini dia. Yang ni, cikgu ada soalan nombor 3 ni, Cikgu Adi selalu buat dalam bentuk fakta huraian supaya korang lebih jelas. Okey. Tadi Cikgu Adi buat dalam bentuk fakta saja, kan? Kat atas ni, ha, 4 ni. Ya. Yang soalan nombor 3 ni, Cikgu Adi bagi dah huraian dia. So, ingat je. Kalau pemerintahan, dia ada apa? Kita amalkan. Ambil yang ni je. Pemerintahan, oh, kita amal sistem raja berperlembagaan, demokrasi berparlimen.
Okey, ketua negara kita agung. Di bantuan kerajaan kita, Perdana Menteri. Berapa markah? 1, 2, 3, 4 markah dah. Okey? Kalau sempadan pula, garis pemisah. Garis pemisah negeri atau negara. So, awak bagi contoh. Sama ada sempadan darat, air, udara ke dengan negara jiran. Contoh, negara jiran kita. Dah cukup lah. Okey? Kemudian, perundangan. Perundangan. Kita ada perundangan. Perundangan kita ialah perlembagaan. So, dah dapat markah dah. Okey? Okey, dan kita ada parlimen yang bertanggungjawab menggubal undang-undang. Dah, 3 markah kat situ. Okey, kemudian yang keempat, kita ada rakyat. 1 markah. Rakyat tu siapa? Oh, penduduk di sesebuah negara. Dan penduduk tu terikat dengan undang-undang. Undang-undang tu siapa yang buat? Dikuatkuasakan pemerintah. Oh, banyaknya dapat. Right? Okey. So, seterusnya kepentingan mewujudkan negara berdaulat. Okey, ini antara kepentingannya lah. Kebersihan pentadbiran, kemakmuran ekonomi, kesihatan sosial, right, kecemerlangan hubungan luar dan juga diiktiraf setaraf dengan negara lain di dunia. Begitu maksud ya. Alright, so soalan nombor 2 ni adalah explanation, huraian ya, terangkan. Okey, fakta huraian. So sama juga dengan buku teks, cuma buku Cikgu Adis ni lebih mudah dibaca. Lebih mudah dibaca sebab Cikgu Adis dah susun ikut kronologi buku teks tu. Senang, right? Okey, kemudian kita teruskan kemakmuran ekonomi, ya. Sosial. Okey, so Cikgu Adis tak nak sangat panjang dalam bab 1 ni sebab dia mudah je untuk awak faham, tak susah mana. Okey, kemudian 1.4 langkah mempertahankan kedaulatan ini selalu keluar dalam esei korang. Dalam apa kebat korang, betul tak? Setuju. Cadangkan langkah ataupun bagaimanakah mempertahankan kedaulatan negara, betul tak? Ya. So sangat-sangat penting ya. Ini awak boleh jadi. Okey, so right. So langkah ni, langkah mempertahankan kedaulatan ni sebanyak sangat keluar dalam soalan-soalan trial negeri baru-baru ni. So korang boleh gunakan jawapan ini, okay? Langkah mempertahankan kedaulatan. Okay, selain daripada PES ataupun rukun negara, teknik rukun negara yang Cikgu Adis dah ajar malam tadi. Okay, so bekerjasama, wujudkan bla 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 semua benda ni lah jawapan dia. Okey, yang ni adalah explanation dia. Ada 5 fakta. Okey, dekat bawah ni adalah explanation dia. Alright. Okey, so seterusnya kita bagi pada ni huraian dia lah. Okey, so habis dekat situ bab 1. Alright, setakat ni ada soalan nak tanya Cikgu Adis tentang bab 1. Okey, bab 1 dia lebih mudah lah. Ya, lebih mudah untuk awak sebab dia more tu dia tak ada fakta yang teruk sangat untuk diingat lah. Okay, so dia jawapan dia lebih kurang kebat gitu je. Okay, yang biasa awak faham. Okay, so ada soalan nak tanya? Sejuk lah pula. Okay, now seterusnya kita pergi pada bab 2. Okay, bab 2 ni sangat panas lah. Okay, bab 2 ni sangat panas. Okay. Ni perlembagaan persekutuan ni sangat panas ya korang. So korang dengar betul-betul ya bagaimana cara nak fahamkan bab 2 ni. Sebenarnya bab 2 ni dah keluar dah SPM 2022, right? Okay, so dalam bab 2 ni yang pertama sekali korang kena faham ialah ciri-ciri utama perlembagaan persekutuan. Kita ada 2 saja. Jangan korang confuse dengan tradisional. Dia sama juga cerita tradisional model dalam bab 1 tu. Ya, sama je. Okay, cuma ada beberapa benda saja yang dia tambah lebih-lebih detail lah. Okay, fokus utama korang ialah ciri-ciri dan yang kedua ialah pindaan perlembagaan ni. Okay, ni. Okay, Cikgu Adi dah buat dah untuk tajuk target 2023. Okay, so topik ni dah keluar dah SPM 2022. Okay, latar belakang ni. Okay, so korang baca je lah nanti topik-topik. Okay, siapa yang ada buku Cikgu Adis ataupun awak guna mana-mana buku pun, guna highlighter ya. Guna highlighter supaya
Bila awak baca, awak boleh go through je. Tak perlulah baca semua. Ya, baca mana-mana yang penting. Fakta-fakta yang awak boleh ingat. Ya, kalau dekat-dekat exam tu. Okay. So, ini undang-undang adat Melayu. Ya, undang-undang negeri Melayu dan juga undang-undang Inggeris. Right? Yang ni agak sukar untuk awak ingat kalau awak tak baca betul-betul, tak faham betul-betul. Alright? So dalam tarian negeri tu, ada baru-baru ni ada beberapa negeri yang keluarkan soalan ini. Ya? Tapi tak banyak lah. Ya? Dan tak begitu popular. Tapi awak baca je lah. Okay, soalan ni pun dah keluar. Sejarah penggubalan perlembagaan ni pun dah keluar last year. SPM 2022. Okay? So, kita go through je sepintas lalu bagaimanakah undang-undang dibentuk. Okey, dalam negara kita, ingat kalau undang-undang mesti ingat parlimen tu kata kunci dia. Okey, kemudian galurkan. Okey, ada calon yang tak faham perkataan galurkan. Okey, galurkan. Galurkan tu maksudnya cerita mengikut kronologi ataupun rentetan peristiwa. Okey, tu maksudnya galurkan. Okey. Ada soalan yang dibina menggunakan perkataan galurkan sebagai kata tugas. Ya? Yeah? Okey. So galurkan maksudnya awak ceritakan mengikut proses ataupun kronologi cerita tu. Rentetan peristiwa. Macam soalan ni dia bermula tahun 1877. Okey. Kemudian 1946, 1948, apa yang berlaku kemudian 57. Okey. So, seterusnya ialah soalan nombor 3. Okey. Yang ni terma rujukan. Terma rujukan malam tadi Cikgu Hadis dah cerita. Terma rujukan ia lebih kepada panduan. Okey. Dalam melaksanakan tugas. Oh, dah tulisan Cikgu Hadis. Okey. Panduan. Okey. Korang tuliskan situ panduan. Okey. Right. Dah jadi tulisan apa dah tu. Okey. Now, seterusnya kita pergi, ini yang kita nak fokus ni, ya, 2.3, ciri-ciri perlembagaan. Dia dah keluar tahun SPM 2021. Ini dalam surat 2 ni maksudnya sidang 2, okay? Sidang 2 kepada calon COVID, ya, pada waktu tu. Alright, so apa yang awak faham tentang perlembagaan? Nah, inilah dia lah, perlembagaan. Okay, kemudian kita pergi pada seterusnya, nyatakan ciri tradisional. Ciri tradisional ada 4. Pemerintahan beraja, agama Islam, bahasa Melayu dan juga kedudukan orang Melayu dan bumi putera. Okey. So, kalau ciri moden, dia lebih kepada kerajaan persekutuan, kewarganegaraan dan sistem demokrasi berparlimen. Okey. So, soalan nombor 4 ni Cikgu Hadis buat dalam bentuk yang lebih detail. Yang lebih detail lah. Tadi hanya nyatakan saja, senaraikan saja. Tapi yang kat bawah ni Cikgu Hadis buat explanation. Okay. Kalau ciri tradisionalnya apa, bla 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 bla. Ingat mana yang korang boleh ingat. Kemudian agama Islam, kedudukan agama Islam, zaman British macam mana, ya. Sekarang macam mana, ya. Okay, kalau bahasa Melayu dulu, zaman Melaka dia jadi lingua franca. Lingua franca maksudnya ialah bahasa yang digunakan di pelabuhan Melaka pada waktu itu. Tapi pada masa kini dia menjadi bahasa rasmi, bahasa kebangsaan negara kita. Macam itulah awak cerita, ya. Okay. So, soalan macam ni pun dia boleh tanya tentang warisan. Okay. Apakah yang diwaris, apakah warisan Kesultanan Melayu Melaka yang kita warisi sekarang, macam tu, ya. Okay, so ciri moden, kita ada ciri moden, kita ada iaitu terdiri daripada kerajaan persekutuan. Okay, kemudian kita ada sistem demokrasi berparlimen. Asas kita, asas demokrasi yang korang belajar ialah pilihan raya. Okay, pilihan raya. Apa tujuan fokus pilihan raya? Korang ingat sikit, ya. Kemudian kita ada kewarganegaraan. Okay. Keluarga negaraan sebagai salah satu ciri moden, ya. Yeah. Okey. Kemudian seterusnya, ini di Sabah dan Sarawak. Okey, ini tentang Sabah dan Sarawak. Orang bacalah sikit-sikit sebab yang ni hanya info yang ada dekat sebelah yang kecil-kecil tulisan tu. Okey.
kita lihat pindaan. Tapi yang terakhir ialah pindaan perlembagaan. Yang kita nak faham kat sini ialah mengapa perlembagaan persekutuan kita perlu dipinda. Dan untuk makluman korang, right, sebelum untuk faham soalan ini, ya, topik ini, perkara pertama yang korang kena faham ialah apakah nama perlembagaan pertama di negara kita? Yang tu. Kata kunci dia ialah apakah perlembagaan pertama yang digunakan di negara kita. Right. Untuk makluman itu, untuk korang faham, perlembagaan pertama di negara kita ialah Perlembagaan Tanah Melayu 1957. Yang di dalam perlembagaan ini hanyalah berkaitan dengan Tanah Melayu sahaja. Okay, Tanah Melayu sahaja. Sebab sebelum tu, ya, Sabah, Sarawak, Singapura belum masuk lagi. Okey, belum masuk lagi. Right. Kemudian Perlembagaan Tanah Melayu ni, right, perlu dipinda. Okey, perlu dipinda pada tahun 1963. Okey. Kenapa dia perlu dipinda? Ekoran daripada pembentukan Malaysia. So, apa saja cerita dalam Perlembagaan Tanah Melayu 1997 yang hanya ada cerita Tanah Melayu tu perlu diubah mengikut isu-isu semasa. Isu semasa yang Cik Arif maksudkan sini ialah tentang kemasukan Sabah, Sarawak dan Singapura. So, apa saja klausa? Klausa tu maksudnya ialah perkara-perkara baru, ya, isu-isu yang melibatkan tiga buah negeri itu yang join Malaysia, yang join dengan Tanah Melayu itu perlu dimasukkan jugalah. Okey, so itu dinamakan pindaan 63. Alright. Kita hanya kekal 2 tahun saja perlembagaan 1963 tu. Pindaan tu maksudnya extra lah, extra, right? Okey. Right. Kemudian 2 tahun kemudian kita so 2 tahun kemudian perlembagaan 63 itu perlu diubah sekali lagi apabila Singapura dikeluarkan dari Malaysia. Okey, Singapura dikeluarkan dari Malaysia. So apa saja cerita isu yang berkaitan dengan Singapura tu dimansuhkan dalam perlembagaan 63 tu. Okey, dalam perlembagaan 1965 tu. So itu kita namakan pindaan perlembagaan 63 65. Alright. So dalam soalan nombor 3 ni, Cikgu Adis buat cerita macam Cikgu Adis cerita tadilah, apakah bentuk-bentuk, apakah benda yang dipinda. Okey, apakah benda yang dipinda. So fokus pada topik ni, pindaan 1963 ni, benda yang dipinda yang pertama sekali ialah Mahkamah Persekutuan. Okey, dia perlu dipindalah sebab yang sebelum ni hanya berkaitan dengan Tanah Melayu saja, kan? So perlu ditambahlah dia punya kuasa, bidang kuasa dan sebagainya. Okey, begitu juga dengan pembentukan Mahkamah Tinggi Borneo juga perlu dipinda sebab Borneo sekarang sudah bersatu dengan Tanah Melayu dan Tanah Melayu, ya. So apa saja perkara yang ada di Borneo sebelum ini, ada beberapa perkara yang perlu diupdate, diupgrade, itu maksudnya. Okey, right. Kemudian seterusnya yang ketiga yang dipindah ialah jawatan yang di-Pertua Negeri. Ya. Perlu ada jawatan yang di-Pertua Negeri lah. Ya. Okey. Dan kemudian kita lihat pindaan 65 ni. Pindaan 1965 ni ia khusus kepada Singapore saja. Singapore. Espore. Okey. Espore. Right. So okay, sebelum Cikgu Adis lupa, kalau soalan tanya wilayah yang membentuk Malaysia, right? Nanti bab 5 nanti korang belajar, korang sebut je wilayah yang bentuk Malaysia ialah Tanah Melayu, Sabah, Sarawak dan Singapura. Sebab mulai tahun 2018, Sabah dan Sarawak bukan lagi dikenali sebagai sebuah negeri tapi sebuah wilayah. So kita gunakan istilah. Malam tadi Cikgu Ali dah pesan dah, penggunaan istilah kena alert, right? Okay, kena alert penggunaan istilah tu. Okay, supaya awak tak jawab salah, right? Okay, kemudian kita teruskan dengan pindaan perlembagaan 65. Usul ini dibawa oleh Tar, ya, Tengku Abdul Rahman.
okey, yang membolehkan Singapura keluar dari Malaysia, okey. Kemudian apa saja perkara yang berkaitan dengan Singapura dimasukkanlah, okey. Contoh dia immigration, kewangan, hubungan luar negara dan juga pertahanan. Apa sajalah, okey. Apa saja cerita tentang Singapura dikeluarkan. Dia tak ada, dah tak ada kaitan, okey. Divorce, kita panggil divorce, tolak talak tiga. Tu dia. Divorce, cerai talak tiga kita dengan Singapura tu. Tak boleh nak kahwin balik dah. Alright. Cuma kita boleh berbaik-baik je, okey. Boleh jalin hubungan dah. Okey. So korang faham kan yang tu? Okey. Kemudian ingat, cerai talak tiga tu maksudnya pindaan 65 lah tu. Okey. Korang ketawa ya. Right. Okey. Seterusnya kita pergi pada bab 3. Okey, bab 3 guys. Korang yang ada anak-anak yang ada dekat ya, yang ada dekat depan ni, all ada lagi yang nak link kelas, korang cuba bantu dalam grup forward. Dalam grup kita, tolong forward. Ni Durga ni, minta ni. Tolong forward ya. Tolong forward link ni malam ni ke yang baru ke dalam grup kita. Right? Okay. So dalam bab 3 ni korang, bab 3 ni adalah yang paling panas. Antara tajuk 12, bab 3 ni lah yang paling panas. Okay? Right. So korang, yes, tolong fokus pada tajuk ni, agung. Agung sangat panas. Agung, kalau ada agung mesti ada majlis raja-raja. Okay, fokus kepada institusi kedudukan majlis raja-raja dan juga kuasa yang di Pertuan Agong. Kuasa yang di Pertuan Agong. Pak, itulah yang korang ingat tu, ya. Pengasingan kuasa Pak Agong tu, ya. Okey, kemudian korang pergi kepada amalan demokrasi. Ini tajuk panas jugalah. Pilihan raya ingatlah, dan juga kebebasan asasi, dan juga satu topik lagi yang panas juga ialah pengasingan kuasa. Okey, pengasingan kuasa, korang buat catatan sikit, ialah badan pemerintah. Okey, korang tulis kat sini sikit badan pemerintah, tulisan Cikgu Adis. Okey, badan pemerintah. Korang tulis sikit lah, hudul lah tulisan Cikgu ni. Tulis atas board ni. Badan pemerintah, itu pengasingan kuasa. Okay, right. So, okay. So, apa yang korang kena faham dalam soalan ini ialah tentang Raja Perlembagaan Demokrasi Berparlimen. Okay, ini basic dia. Korang dengar betul-betul. Kalau soalan tanya Raja Berperlembagaan, maksudnya soalan itu hanya berkaitan dengan Majlis Raja-Raja dan yang diperlukan. Buat catatannya. Kalau soalan tanya tentang Raja Berperlembagaan, maksudnya jawapan korang menjurus kepada, fokus kepada Yang di-Pertuan Agong dan juga Majlis Raja-Raja. Tapi kalau soalan tanya tentang demokrasi berparlimen, right? Kalau soalan tanya tentang demokrasi berparlimen, jawapan korang ialah pengasingan kuasa, badan pemerintahan tu. Okay, yang ada PAC, undangan eksekutif dan juga kehakiman tu. Jelas ya korang? Tak faham terus tanya lepas ni. Right? Ditanya sekarang pun tak apa, jangan malu-malu. Ya. Yeah. Pengasingan apa tadi? Yang demokrasi berparlimen. Pengasingan kuasa ni? Demokrasi berparlimen dia lebih fokus kepada pengasingan kuasa ataupun kata lain badan pemerintahan yang ada PAC ni lah. Perundangan eksekutif, bidang perundangan, bidang eksekutif dan juga bidang kehakiman. Okey, jelas ya? Okey. Jelas. Okey, cantik. Right. So, okey, bagaimanakah perintah beraja menghadapi cabaran? Ini latar belakang lah. Cabaran zaman Jepun, zaman British, right? Dan sebagainya. Ini latar belakang, sejarah. Pernah keluar soalan ni tahun 2021 ya. 2021 dia dah pernah keluar. Okay. So kita tengok juga yang Cikgu Adis fokus pada malam ini. Ni maksudnya soalan yang ni dia lebih kepada latar belakang ataupun sejarah ya.
Okey, sejarah pembentukan. Cuma Cikgu Aris nak fokus pada malam ini ialah tentang topik ni. Okey. Durbar-durbar bagai ni. Okey, korang fokus baca sikit yang ni. Majlis Raja-Raja, apakah yang dimaksudkan durbar? Okey, sebab soalan ni selalu keluar dalam objektif. Right? Apakah yang anda faham dengan durbar? Okey, kalau sebut aja durbar, okey, durbar maksudnya ialah perjumpaan atau persidangan umum antara raja-raja Melayu, okey, dengan British, right? Okey, itu maksudnya durbar, okey, durbar, right? Okey, now, itu cerita dia lah, dua markah dekat sini, okey, durbar maksudnya perjumpaan atau persidangan, satu markah, siapa ahli dia? Antara raja-raja Melayu dengan British, okey. So itu dia. Okey, kemudian apakah peranan Majlis Raja-Raja? Guys, yang ni baca sikit. Apakah peranan institusi Majlis Raja-Raja? Sebab majlis ini ada sampai sekarang, right? Sebab dia adalah pembantu yang di-Pertuan Agong. Dan ahli Majlis Raja-Raja ni juga adalah terdiri daripada 9 orang yang boleh dilantik menjadi agong, right? Okey. So sebab tu agong dalam apa saja keputusan yang dia nak buat, dia mesti berjumpa dengan Majlis Raja-Raja dulu untuk confirmation, okey? Untuk persetujuan lah dan juga perkenan, okey? So korang baca sikit dari situ. Majlis Raja-Raja ni institusi beraja, okey? So bermula dengan durbar. Itu apa sebahagian institusi raja berbagaian yang sangat penting sekali ialah Majlis Raja-Raja, ni pengimbang, okey, pengimbang, semak dan imbang tu, okey, awak faham? Sebab tu Majlis Raja-Raja bukan parti politik, right? Terkecuali dari politik negara, dia tak boleh terlibat dalam aktif, terlibat dalam politik, right? Itu Majlis Raja-Raja, right? Okey, dan Majlis Raja-Raja dan Agong ini menjadi pengimbang antara sekiranya parti-parti politik negara kita ni bergaduh sama sendiri. Macam hari tu kan, bila bergaduh, aku kata kau semua tu. So, peranan yang di-Pertuan Agong dan juga Majlis Raja-Raja lah untuk menenteramkan, mencari solution, jadi orang tengah. That's why itu dinamakan sebagai pengimbang dia, semak dan imbang. Okay, itu perkataan yang korang belajar kan? Alright. Kemudian, ni melalui dua cara tugas dia. Right? Dan fokus utama Majlis Raja-Raja adalah untuk kemakmuran negara. Bila negara makmur, dia akan memberi impak kepada semua warga negara yang ada dekat Malaysia. Bukan warga negara saja. Ya? Warga asing pun makmur, kalau semua negara kita makmur, dia memberi impak kepada ekonomi, right? Okay, dan juga kestabilan politik lah, right? Kemudian terangkan sejarah dan kedudukan institusi Raja. Tadi dah Cikgu Adi dah fokus tadi, right? Okay, kemudian kita pergi pada kedudukan semasa MU. Ini durbar ni masa British ya, masa British kali pertama, kemudian negeri-negeri Melayu bersekutu masa tu ya. Alright, kemudian masa MU, apa peranan kedudukan Sultan masa tu? Sebab masa ni dia tak panggil lagi Majlis Raja-Raja, dia panggil Majlis Sultan-Sultan masa MU ya. Namanya sama je. Okay, right. Kemudian barulah dalam PTM 1948 baru digelar sebagai Majlis Raja-Raja. Dia sama je, cuma upgrade nama macam tu je lah. Okey, dan kedudukan Majlis Raja-Raja selepas merdeka. Okey, korang fokus macam mana? Ingat sikit cukuplah. Apa beza antara MU, antara zaman British pada MU, zaman British tu. Okey, kemudian masa PTM 48. Okey, apa beza? Korang ingat yang tu je. Right? Okey. Kemudian dalam perlembagaan pula. Okey, macam mana kedudukan Majlis Raja-Raja? Okey. Termasuklah yang di-Pertuan Agong. Okey, sekarang okey, ini yang Cikgu Adis buat ringkas peranan Majlis Raja-Raja tu, Cikgu Adis buat ringkas ya. Tadi dalam bentuk huraian,
sekarang dalam bentuk fakta saja supaya korang boleh ingat. Okey, peranan majlis raja-raja yang pertama ialah pilih yang di-Pertuan Agong dan timbalan dia. Okay, macam kita sekarang kan 20 hari bulan baru dilantik kan? Belum lagi ya? 24 eh? Okay, yang nak lantik Johor tu bila? Bulan 1 ke bulan 2 ya? Cik tadi lupa. Okey, kemudian atau bersetuju ataupun tidak bersetuju dengan sebarang undang-undang. Okey, kemudian dan macam banyak benda lah. Ia lebih kepada peringkat pembuat keputusan di peringkat atas lah. Ya, yeah. Okey, terutamanya kes-kes yang melibatkan undang-undang negara perlembagaan. Okey, so mohor besar raja-raja, so apa peranan dia? Yang ni korang selalu tengok dekat-dekat raya kan? Ya, yeah. Mohor besar-besar, mohor besar raja-raja ni adalah satu jawatan ya, yeah. Penyimpan mohor besar raja-raja ni satu jawatan khas ya. Yeah. Ya, yang menunjukkan kedaulatan Raja-Raja Melayu itu sebenarnya. Sebab dialah yang menguruskan semua tentang majlis Raja-Raja itu. Okay? Right. Apakah yang dicetak pada mohor besar? Mohor tu dia macam chop lah. It's like chop. Kalau kita sekarang seal kan. Cuk macam tu. Right? So ada penyimpan dia yang bertugas. Ni penyimpan mohor besar Raja-Raja ni. Ia sebagai lambang kedaulatan raja itu sendiri. Okay. Okay, now kemudian ini cikgu tadi buat dalam bentuk nombor 7 ni. Cikgu tadi buat dalam bentuk fakta saja. Okay. Siapakah penyimpan mohor besar raja-raja dan apakah peranan dia? Ini cikgu tadi buat. Dalam buku teks awak tak ada ya. Dalam buku teks tak ada tapi cikgu tadi masukkan ini sebagai info tambahan untuk korang. Right. Okey, peranan penyimpan mohor besar-besar mohor besar raja-raja. Penyimpan ni maksudnya orang ya, jawatan. Okey. Mohor ni yang memang dah nak kata alat eh, bukan. Dia punya benda yang perlu dijagalah, pengurus tu maksudnya ya, atau penyimpan. Eh, right. Okey, seterusnya kita pergi pada agong. Okey, agong. Kat sini cikgu Adis buat explanation tentang apa yang awak faham tentang raja perlembagaan. Tadi cikgu Adis dah explain dah. Okey. Right. Kemudian tentang bidang apa? Terangkan tentang agong dan raja dalam perlembagaan. Kenapa cikgu Adis buat agong dan raja? Why? Kenapa agong yang dilantik sebagai ketua utama negara, betul? Manakala di peringkat negara, manakala di peringkat negeri, raja-rajalah ataupun sultan-sultanlah yang memerintah, itu maksudnya. Okay? Right. Ni kemudian kita pergi pada seterusnya. Ini pun soalan nombor 3 ni pun Cikgu Aris tambah. Apakah faktor yang menyebabkan seseorang raja tidak boleh dilantik menjadi yang di-Pertuan Agong? Sebab tu dia ada sebab dia. Okey, dalam buku teks awak tak ada tapi Cikgu Adis masukkan supaya awak faham. Sebab yang pertama kenapa dia tak boleh jadi yang di-Pertuan Agong? Sebab dia belum cukup umur. Yang kedua, dia tidak berhasrat dipilih. Ha, macam hari tu siapa? Johor kan? Yang tak berhasrat dipilih kan? Maka Pahang naik kan? Betul? Okey. So, yang ketiga, ada undi sulit bahawa apa raja tu tak sesuai untuk jalankan fungsi. Contoh Kelantan hari tu, kan? Dia letak jawatan because of dia lah, undi sulit ya, sebab dia tak ada, itu contoh. Okay, right. Kemudian kelemahan akal atau tubuhnya. Itu maksudnya kalau lah raja tu sakit dan tak boleh melaksanakan tugas dia, so dia boleh letak jawatan dan sebagainya. Alright. So undian perlu diadakan sekurang-kurangnya 5 orang raja bersetuju. Okey, daripada 9 daripada itulah ya, yeah, yang perlu. Okey. Now, so, apakah ketidakbolehan ataupun had kuasa agong? Okay. Okay, awak bacalah sendiri yang ni. Sebab yang ni pun extra cerita yang cikgu Adi masukkan untuk awak faham.
Okey, kemudian nombor 5. Soalan 5. Kuasa. Ha, ni yang Cikgu Adis nak awak faham betul-betul tahun ini, tolong fokus pada ni. Bidang kuasa yang di-Pertuan Agong. Tolong tulis ya. Bidang kuasa yang di-Pertuan Agong. Okey, kalau bidang kuasa yang di-Pertuan Agong, kita bermula dengan kuasa eksekutif. Awak ingat satu macam ni je. Kuasa eksekutif maksudnya dia ikut nasihat jemaah menteri, right? Kemudian kuasa perundangan, dia perkenal ya, bukan perkenal, sebab ada calon tulis dalam skema, dalam jawapan memperkenalkan undang-undang. Itu salah, right? Dia memperkenankan, memperkenan tu maksudnya mempersetujui. Dia bersetuju dengan undang-undang yang digubal tu. Okay? So yang melalui proses DDR dan juga DDN lah, ini Dewan Rakyat, Dewan Negara. Kemudian yang ketiga, kuasa agung ialah kuasa kehakiman, right? Kuasa kehakiman ni dia melantik apa? Hakim, right? Dan sebagainya lah. Okay, so ini antara je. Soalan ni yang nombor 5 ni Cikgu Adis lebih kepada nyatakan saja. Soalan nombor 6 ni dia lebih detail. Terangkan. Okay, terangkan. Okay. So kuasa eksekutif, ini yang pertama, kuasa eksekutif. Ini cerita-cerita dia lah. Yang seterusnya, okey. Yang ketiga, kita pergi kepada dalam perundangan. Okey, ini kuasa agong dalam perundangan. Okey, dia sidang, dia ketua agama Islam. Okey, dia tanggung melindungi kedudukan orang Melayu dan bukan Melayu. Okey, kepentingan sah kaum lain lah. Jadi boleh isytiharkan darurat. Kalau soalan tanya darurat X, itu maksudnya ialah hanya agong saja yang boleh keluar isytiharkan darurat tu. Okey? Faham ya? Bukan darurat komunis tu. Darurat tu maksudnya ialah sekiranya negara kita politik tak stabil. So, yang boleh menjejaskan kemakmuran, kesejahteraan rakyat. So agong dia akan lihat, dapat nasihat majlis raja-raja. So sekiranya perlu, dia boleh isytiharkan darurat X. Darurat X tu jika diisytiharkan, apa saja benda pun tak boleh tak boleh dibuat. Itu maksudnya. Okay? Jelas ya? Alright. So seterusnya jelaskan peranan agong dalam kuasa kehakiman. Ini yang ketiga. Okay, kuasa kehakiman dia boleh lantik hakim mahkamah tinggi, right, atasan ya, mahkamah persekutuan ni, atasan ni. Okay, kemudian kuasa mengampun. Okay, hakim agung juga boleh mengampunkan orang pesalah ya, ataupun meringankan hukuman, menangguhkan hukuman, depend pada, tapi bukan mudah ya, bukan mudah dia nak mengampunkan ya, dia perlu ada sesi perbincangan dengan majlis raja-raja juga. Okay? So, sebab dia ada lembaga pengampunan tu. Bukan mudah ya. Alright. Kemudian yang ni adalah tajuk yang panas ni. Yeah, panas juga untuk bab 3 ni. Amalan demokrasi. Kalau sebut amalan demokrasi, dia ada 3 ni. Orang kena faham betul-betul ya. Amalan demokrasi di negara kita ada 3 ni. Right? Okay, amalan pilihan raya, kita ada pilihan raya. That's why semalam dalam topik pilihan raya bab 8, Cikgu Adis ingatkan awak jangan confuse dengan pilihan raya bab 3 form 5 ni. Yeah? Okay, pilihan raya bab 3 form 5 ni untuk lebih fokus ialah pilihan raya yang berlaku selepas merdeka. Kalau bab 8 tu sebelum merdeka, awak kena ingat macam tu. Okay, kemudian kita ada kebebasan hak asasi manusia. Okey, dan juga pembahagian kuasa dalam pemerintahan pada peringkat persekutuan dan negeri. Okey, so itu amalan demokrasi. Alright, so amalan demokrasi ada 3, dia plus dengan pengasingan kuasa. Okey, right. Okey, so ini tentang pilihan. Okey, tentang pilihan raya. Korang fokus. Okey, bacalah semintas lalu, korang nampaklah beza antara pilihan raya bab 8 dengan pilihan raya tingkatan 5 bab 3 ni. Yeah. So, dia ni lebih moden. Kalau soalan tanya,
bandingkan proses pilihan raya NTP 1955 dengan pilihan raya masa kini, inilah jawapannya. Okey, tempoh masa pilihan raya kalau dulu berapa, okey, sekarang berapa tahun, okey. Right, proses pilihan raya pula macam mana, okey, apa kepentingan pilihan raya, okey. Jawapan dia macam umum je lah, ya. Yeah? Right. Kalau kebebasan asasi pula, dia ada empat, right? Ini fokus ni, ya. Yeah? Kebebasan asasi kalau ikut perlembagaan persekutuan kita ada empat. Ada kebebasan diri, kebebasan beragama, pendidikan dan juga bebas bersuara. Tetapi walaupun dalam perlembagaan kata ada kebebasan, tapi kebebasan itu tidak mutlak, ya. Yeah? Semua kebebasan ini tidak mutlak. Okay? So maksudnya macam kebebasan bersuara, ikut akulah nak cakap apa kan, itu hak aku. Tak boleh, ya. Kalau selagi dia mengganggu orang lain, itu dah bukan hak dah. Tu maksudnya. Sebab tu kebebasan kita bukan mutlak kalau ikut perlembagaan. Nanti kita go through. Okay, kita go through yang tu. Okay, kita ni kemudian kita kebebasan diri. Right, tidak seorang pun boleh diambil nyawanya. Okey, ingat ni. Okey, kecuali mengikut undang-undang. Sebab tu kita tak boleh buat orang tu curi barang rumah kita, kita pun bunuh dia. Tak boleh, ya. Yeah? Right. Kemudian kebebasan beragama. Agama Islam dah dalam termaktub dah. Agama Islam adalah agama persekutuan. Penganut agama lain bebas amalkan agama dia. Ini yang tertera dalam perlembagaan negara kita, sebab kita sebenarnya bukan agama Islam, bukan sebuah negara Islam, tetapi negara yang mengamalkan pemerintah Islam. Okay? Berbeza dengan Indonesia. Indonesia adalah agama Islam, negara Islam, tetapi pemerintahan dia adalah liberal, bukan Islam. Right? Sebab dia tidak dimasukkan dalam perlembagaan dia, dimasukkan bahawa pemerintahan mereka adalah liberal. Okay, right. Itu beza dia lah. Okay. Okay. Now, seterusnya kita pergi pada okay, kebebasan beragama, kemudian hak berkenaan dengan pendidikan. Tidak boleh ada diskriminasi sama ada you B40 ke, you kaya raya ke, apa ke. Okay. Dia tak ada diskriminasi sebenarnya. Okey, kecuali atas dasar-dasar tertentu lah. Okey, atas dasar agama, ras, keturunan, okay, tempat lahir, tak boleh ada macam tu. Ya, yeah? Tak boleh. Right. Kemudian kebebasan bersuara. Berhak kepada kebebasan bersuara membentuk persatuan. Tapi ada syarat dia. Ini dia ni. F6 ni. Kebebasan asasi diperuntukkan tidak bersifat mutlak. Maksudnya, ada sekatan undang-undang yang digubal oleh parlimen. Okey, contohnya nak media pun mesti ada dikawal di bawah akta sultan dan sebagainya. Okey, bukan boleh sebarangan. Okey. Right. Apakah prinsip Malaysia berhubung hak asasi? Okey. So, bacalah sikit yang ni. Alright, yang ni adalah extra, ya. Penerangan tambahan yang Cik Gadi masukkan supaya awak lebih faham tentang kebebasan asasi. Okey, kebebasan asasi adalah hak dan kebebasan yang kita miliki sebagai sebagai manusia. Adakah kebebasan asasi manusia adalah mutlak? Okey, tidak. Okey, tidak. Jawapannya tidak. Okey, kebebasan asasi manusia adalah tidak mutlak. Dia tertakluk pada sekatan undang-undang yang digubal oleh Parlimen Malaysia. Okey, tujuan dia pastikan ketenteraman dan kesejahteraan awam. Okey, itu sangat penting. Right? So bagaimanakah anda bertindak sekiranya anda percaya bahawa hak awak telah dihalang? Tu dia. Sepatutnya mak awak bagi RM10 hari ini, tapi dia bagi RM2 je kat awak. So awak nak bawa ke mana kes tu? Contoh. Bawalah ke mahkamah. Contoh kan. Eh? Nak ke? Korang. Eh, nak bawa ke mahkamah ke? Okey. Alright. Ya. Yeah. Okey, seterusnya kita pergi pada okey, now kita pergi pada seterusnya. Apakah peranan, apakah yang awak tahu tentang SOCAM? Kalau ikut buku teks awak tu sikit je.
tapi kat sini cikgu ada buat banyak ya, supaya awak lebih faham. Okey, awak lebih faham peranan suahkam. Okey, kalau perkataan suahkam ni, suahkam ni ni tentang Suruhanjaya Hak Asasi Manusia Malaysia ya. So suahkam ini awak boleh tulis ringkas pun okey. Okey? Right. Okey. So peranan kuasa suahkam, okey ini bacalah. Okey. Suahkam ni right. Seterusnya pengasingan kuasa. Pengasingan ni kuasa ni dah keluar tahun lepas ya. Pengasingan kuasa. Jadi ada badan pemerintahan, badan eksekutif, badan okey, badan kehakiman. So korang bacalah okey pengasingan kuasa ni. Right. Okey. So jelas ya yang ni, cikgu Ali tak payah panjang-panjang lah yang ni, ya. Yeah. Kita dah sampai pukul 38 dah ni, 9.38 dah ni. Okey. Don pun bacalah sikit, sepintas lalu. Okey. Kemudian, apa lagi? Ini semua ni tentang penerangan tentang itulah. Okey, kita habis kat sini untuk bab 3. Alright. Keunikan semua ni awak bacalah. Dia dah keluar dalam aspek ulangan baru-baru ni. Ya. 2022 ni. Ini dia dah keluar dah. So, fokus. Okey. Baca je lah. Cuma awak kena faham apa maksud mekanisme semak dan sembang. Sembang pula. Imbang. Right. Dan semua tu. Okey. So, kita pergi pada bab 4. Bab yang terakhir dalam tajuk 12. Okey. Bab ini tidak begitu popular, tapi popular. Itu maksudnya adalah dalam apa yang Cikgu Aris nak awak fokus untuk bab 4 ini ialah kurang fokuskan tentang kerjasama KPKN. Okey, fokus yang ni sikit ya. Okey, kerjasama KPKN dari aspek sosioekonomi, okey, sosioekonomi dan juga keselamatan, ya. Keselamatan. Okey, keselamatan yang ada ESKOM, RESKOM tu baca sikit. Ha? Right. Kemudian maksud, bacalah sepintas lalu. Okey. Okey, maksud awak bacalah sepintas lalu. Ada dekat situ. Okey, kemudian seterusnya kita pergi pada soalan nombor ini sejarah pembentukan persekutuan ni. Awak bacalah sikit-sikit sepintas lalu untuk jawab kertas satu ya. Sebagai laju yang ni. Alright. Kemudian kita pergi kepada ni yang kita nak fokus ni ya. Kuasa dia dekat sini, kuasa yang kat sini kita lebih fokus kepada soalan ni dah keluar dalam SPM 2021 dah. Okey, ni dah keluar dah SPM 2021. Cuma apa yang Cikgu Adis nak kurang fokus ialah ya, kita ada senarai-senarai ni. Ni. Senarai, kita ada senarai persekutuan, kita ada senarai apa lagi korang? Senarai persekutuan, lagi senarai apa? Siapa tahu? Senarai persekutuan? Senarai negeri? Senarai negeri. Senarai negeri, senarai okay. Bersama. Yes, betul. Senarai okay. Bersama. Yeah, betul. Right. So okay. So, jelaskan bidang kuasa kerajaan negeri. Kerajaan negeri ni dia lebih kepada DUN lah, Dewan Undangan Negeri, ya. Okay. So cikgu Ali teruskan lagi yang sangat penting untuk topik ini ialah kerjasama. Okey. Cikgu Ali pergi pada ni. 4.3. Okey, 4.3 ni baca lebih. Okey. So, kita ada empat kerjasama antara kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri. Yang pertama ialah sosioekonomi. Okey, tengok soalan nombor 2 ni, sosioekonomi. Kemudian dari segi khazanah negara, okay, taman laut apa semua itulah yang korang belajar tu. Kemudian perumahan rakyat, PPR, okey. Kemudian jangan keselamatan, keselamatan contohnya Lahad Datu, Sempadan dan sebagainya lah ya, yang mengganggu gugat keselamatan sempadan negara kita. Alright.
Kemudian yang soalan nombor tiga ni cikgu Adis buat dalam bentuk explanation detail, terangkan. Okey, kita tengok sosioekonomi. Sosioekonomi ni yang paling fokus ialah korang tengok Felda sikit, in situ sikit. Siapa yang awak faham dengan in situ? In situ maksudnya ialah dia fokuskan kepada apa istimewanya satu-satu kawasan tu. Contohnya Banting Selangor. Dia istimewa dengan apa? Oh, dia banyak bahan mentah tentang makanan contoh. So dia buat apa? Terkenal dengan apa? Kerepek-kerepek tu kan? Tu in situ maksudnya. So dia keluarkan IKS dekat situ contoh. IKS tu faham tak? Industri kecil dan sederhana. Okey, kemudian Felda. Okey. Kemudian apa lagi? Dan semua benda lah. Kita ada Felcra. Apa beza Felda dengan Felcra yang cikgu Adi bagi tahu semalam? Siapa ingat? Okey. Felda dia lebih kepada pembukaan tanah-tanah baru. Okey. Pembukaan tanah baru. Itu Felda. Untuk menanam kelapa sawit dan sebagainya. So maksudnya hutan-hutan tu ditebang. Kemudian digantikan dengan tanaman kelapa sawit. Manakala Felda pun masih juga kelapa sawit, cuma bezanya Felda ini diletakkan di kawasan yang tanah terbiar. Okay, tanah terbiar. Dia bangunkan balik tanah terbiar di seluruh negara. So mereka tempatkan sama juga asas dia dengan Felda tu. Tu beza dia. Sebab antara Felda dengan Felcra, dia Felda dulu. Okay, dia Felda dulu baru Felcra. Okay? Right. Kemudian yang kedua juga awak baca tentang pembangunan wilayah. Okey, pembangunan wilayah ni tak boleh pecah dengan F3 ni. Okey, dia mesti cantum dua ni. Alright? So, kita ada pembangunan wilayah, ada Kesedar, ada Kejora, ada Salskra, okey, ada SLDB di Sabah. Okey, kemudian dia hampir semua meliputilah. Kalau pembangunan wilayah ni lebih kepada ekonomi lah, pembangunan satu-satu kawasan tu di setiap negeri. Okey, dia membangunkan wilayah baru. Okey, itu maksud dia. Okey, tetapi berbeza dengan koridor. Koridor ni adalah satu kawasan yang tidak membangun. Okey, tidak ada aktiviti ekonomi. Itu koridor. Koridor tu maksudnya koridor lah. Koridor tu apa? Samping ya. Ya, di wilayah-wilayah yang tak ada pembangunan wilayah sebelum ni. Sebab tu dalam soalan dalam soalan kebat ada satu soalan dia tanya, mengapa pembangunan koridor wilayah tidak wujud di pantai barat Semenanjung? Maksudnya KL, Selangor tu lah. Kenapa tak wujud? Sebab kawasan-kawasan ni secara logik akalnya telah membangun, telah maju, ya. So, pembangunan koridor wilayah ni dia menempatkan pembangunan negeri di wilayah yang kurang besar. Itu kata kunci dia. Okey? Jelas ya, contohnya pembangunan Iskandar Malaysia di Johor tu, ya. Itu contoh dia lah. Okey. Kemudian kerjasama yang ketiga ni korang baca je lah. Yang pentingnya yang Cikgu Adis explain tadi. Alright, ada dua, sosioekonomi dengan sosioekonomi, okey. Kemudian satu lagi kita nak fokus pada kerjasama perumahan pun korang baca jugalah bagaimana pentingnya perumahan itu kepada rakyat. Okey. Pada peringkat awal, ini peringkat awal ada kos rendah. Okey, terutamanya rakyat yang tinggal di kawasan bandar. Kemudian kita ada PPR, okey. Kemudian kita ada apa lagi? Perumahan rakyat PPR ya, program perumahan rakyat. Okey, kemudian kita ada yang kos tinggi prima ya untuk masyarakat pertengahan yang mampu ya, golongan pertengahan. Okey, itu maksud dia. So, kemudian yang Cikgu Ali nak awak fokus ialah ni nombor 8 ni. Okey. Kerjasama membangun menjamin keselamatan dan kedaulatan negara. So, korang fokus pada F8, F9, okey. Fokus pada keselamatan. Yang ada RESCOM, yang ada ESCOM. Kalau RESCOM dia di Sarawak, kalau ESCOM di
ada. Okey, itu maksud dia. Okey, so korang ingat benda ni. Sebab kemungkinan soalan ni boleh juga ditanya dalam satu soalan khusus. Malam tadi Cikgu Adi dah tak bagi tahu kan, kemungkinan besar soalan tentang Sabah dan Sarawak juga akan ditanya tahun ini. Kemungkinan besar, so korang fokus jugalah. Okey, so yang lain-lain tu dia lebih kepada faktor yang mengukuhkan sistem persekutuan untuk topik-topik selepas itu. So korang bacalah. Sebab yang ni tidak ada satu pun yang keluar dalam trial baru-baru ni topik ni, right? Okey, korang baca je sepintas lalu. Kemudian keluaran perlembagaan yang mengukuhkan sistem persekutuan pun tak keluar sebelum ni dalam trial degree. Okey. Kemudian habis dekat situ. Okey. So kita dah 9.48 dan lebih 10 minit, 15 minit. So any question yang korang nak tanya? Dia ada tak yang nak tanya? Kita habis dah 4 bab untuk tajuk. Okay, so ada soalan nak tanya? Ada soalan? Tak ada soalan? So kita jumpa malam besok untuk tajuk seterusnya. Tajuk yang ke-13. Ada bab 3, ada bab 5 dan bab 6. Okay, bab 5, bab 6 sangat penting. Tahun ini juga. So, okay guys, kita jumpa malam besok. Thank you very much. Ada, tak hilang. Tapi dia tiba-tiba. Terima kasih. Tiba-tiba dia. Terima kasih, Cikgu. Right, thank you. Right, terima kasih, Rus. Okay. SMK Seri Pantai. Wah, okay. Thank you very much. Okay. Beritahu kawan-kawan lain. Jangan lupa subscribe YouTube Cikgu Adis, ya. Lepas ni Cikgu Adis akan masukkan pada YouTube Cikgu Adis. Okay. So thank you very much everyone. Kita jumpa malam esok. Okay. Bye-bye. Cikgu. Love you semua. Love you too, Cikgu. Alright. Love you too.